Pemilik hartanah Sky Park, The Palace dan The Square sudah membuat beberapa laporan polis berhubung kerosakan bangunan yang terletak di One City USJ 25 akibat rusuhan awal pagi Selasa lalu. Wakil Badan Pengurusan Bersama JMB 3 Hartanah itu, Chong Lee Loh berkata laporan polis dibuat pada hari kejadian sebaik menerima maklumat berhubung kejadian terbabit. Dalam sidang media itu, Lee Loh menjelaskan bahawa rusuhan yang berlaku berpunca daripada salah faham orang ramai bahawa bangunan itu dimiliki syarikat pemaju MCT Berhad atau One City Development Sendian Berhad. Beliau kata pihaknya berduka cita terhadap kejadian yang berlaku dan menyifatkan pihaknya adalah mangsa keadaan. So, and without any subsidiaries or any fund, we have to resolve this ourselves. So in other words, in essence, we are the victim. We are pretty much the victim.